Hai semua, menarik minggu ini Prime Domestic dan Band Me bekerjasama untuk jayakan konsert rock legend. Mael jangan sedih tau, Mael tak ada SPM, Mael dah berjaya dah. Pintu kaca direpuh peminat 101. Selepas ini hanya di Jux Ibeats. Ting-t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 ing
lah tu. Nak gosip pun apa tempat juga. Yelah, ada live. Baru ada hot story lah. Hot story tu nantilah. Tak baik kita aibkan orang, tahu tak? What's up guys? Welcome to Jux E-Beats bersama saya TV. Saya Kamalia. Kita ada malam ni Nina Nadira in the house. Yes. Okay, you nak duduk kat situ ke? Atau nak lepas TV juga? Okay, apa pula? Oh, dah lepas sekali boleh tak? Dah. Temayu. Okay. Dan Nina kat sini untuk mempromosikan single terbaru Nina iaitu Si Cantik Aku. Si Cantik Aku. Okay, yeah. Bagi semua Nina's Angel di luar sana. Jangan lupa, okay, untuk sharekan video pada malam ini. Yes, correct. Okay, and make sure jugalah follow kita orang di media sosial Instagram Jux_My, Facebook Jux Malaysia, also WeChat ID Jux My. Yep, betul tu. Macam biasa, Jux E-Beats setiap hari Jumaat 9 malam kita nak sampaikan pelbagai berita-berita yang pelik, pelik yang kelakar, yang menarik, tak masuk akal, menarik. Sebab kita ada artis menarik dekat Jux E-Beats. Tapi kan tapi dia kena faham, dia host famous tau. Janganlah tak payahlah. Dia pelakon, dia host famous. So kita kena minta kamera tu, producer semua pang kita lah banyak-banyak, okay? Kalau dia nak jawab tu, ya tidak tu je ambil. Kalau tak, dia akan cara sebab kita. I pun boleh tanya soalan kan? Dek, sebelum you sampai tadi, dia dah cakap dah. I rasa macam nak jadi host malam sebab ni. Sebab I rasa I sampai dulu. Okay. Sama-sama. Okay, anyway. So cerita ni, yes, okay? Kami akan hiburkan anda korang semua. Panas. Dengan paparan hiburan terkini, tempatan mahupun antarabangsa. Jom aku dah sangat ambil. Kaya dah. Okey, jangan kita tanya lah. Kita tanya lah. Dia tanya tamu layan lah elok-elok. Yes, okey. So Nina, how are you? Alhamdulillah, saya baik. Apa khabar? Baik, sihat. Terima kasih, dia paling sihat lah sebab dia jumpa awak je terus. Oh, yelah. Excited. Kau my best friend. Kita orang sebenarnya kawan baik. So, tapi kalau kita macam terlebih hari ni macam... Sorry. So, chemistry kuat. Chemistry. So, bila nak panggil kawan baik TV? Come on lah. Tak susah pun. Panggil Dato' Shah Rukh Khan. Tom Cruise semua. Come on, it's not that hard kan? Boleh call. Okay. Anyways, tepuk rumah masa, jom kita ke berita yang pertama. Berita pertama tempatan minggu ini. Alamak, sedihlah adik kita seorang ni. Siapa adik kita? Adik kita. Adik I kot. Bukan adik you. Mungkin adik Nina. Adik siapa? Ismail Izani. Tak ada SPM. Asal you tak hantar dia pergi sekolah? Tadi dah pergi, tapi dia kata dia yang tak nak ambil SPM sendiri. I tahu, I tengok news ni. Yes, tak? Kan? Up to date. Jangan ceracok kita orang. Okay. Dia cakap dia tak nak ambil SPM, bukan sebab siapa-siapa yang suruh. Dia sendiri yang tak nak, and dia kata juga dekat netizen ke, dekat orang-orang kat luar sana, janganlah pandang rendah orang yang tak ada SPM ni. Sebab kadang-kadang orang yang tak ada SPM pun boleh berjaya. Street smart. Yes. Correct, boleh menjadi luar biasa. Betul. Yes. Sebenarnya yang bijak dia, orang dia. Macam kita pun kena smart juga. Betul tak? Betul. Smart lah cari. Macam mana kita nak apa? Street hidup. Smart. Street, no, macam kita nak hidup. Hidup. Kita kena bijak lah. Okay, let's kill this awkwardness. Jom kita main. Kita main pula. Kita baca komen-komen yang ada kat sini. Okay. Oh, hello. Arif Shukri, NR Nadriana, Amir Syafiq, Ika Zona, semua kata hi kat you. Hello. Kat I tau. Yes, kat you. Kat you tak? Tak. And diorang lagi suka kalau awak boleh sebut nama mereka. Oh, ya ke? Okay. So, Amir Syafiq kata gorgeous lah. Oh, thank you.
Okay, make sure share episode malam ni. And yes, make sure jugalah, okay, kita panggil ramai-ramai yang tonton. Sekarang like 14,000, okay? Kalau likes boleh mencapai 120,000, wow, barulah Nina akan menyanyikan single terbarunya. Oh, macam tu eh? Oh, I see. Kalau boleh mencapai 150,000, apa-apa lagu cover yang korang minta, Nina akan cuba nyanyikan. Okay, I nak like lah. Wow. I pula lah. Okay. Kalau likes mencapai 200,000, TV nyanyi. Yeay. Kita minta je lagu apa-apa, kita bagi dia. Yes, betul. Kita suruh dan dia menari. Dan kalau likes mencapai 205,000, Kamalia akan buat TV menari. TV menari. Bye. Okay, bye. Okay, bye. Tengok dia kena halau dah. Yes, eh, nampak tak? Macam I matching dengan kursi. You matching kursi tu. You CD lah, you CD. Dengan CD. Okay, anyways. Okay, okay, yang seterusnya pula, pelakon Kaza yang memang famous melalui filem Gila-Gila Remaja yang keluar pada tahun 1985. Okay, sekarang ni Kaza tengah nak membuat comeback. Ha, and dia akan menghasilkan single bersama dengan Tajul Arif menerusi soundtrack lah, OST untuk filem baru, iaitu Engine No. 9. Sebenarnya kan, TV rasa macam bagus jugalah kita beri peluang pada artis-artis betul yang lama. Bukan lama, legend, tapi berpengalaman lah. Otai. Otai, yes. I see. Untuk comeback and all, jangan kita support orang-orang muda saja, kita kena support all-rounder kan? Yes, betul. Correct. Sebab dulu kita tengok diorang berlakon, diorang punya lagu kita dengar kan. So, why not buat a comeback kan? Macam so, betul. Kalau kita tengok balik, masa orang dulu-dulu, diorang punya experience lain. Orang sekarang, zaman betul? Sekarang ni experience lain. So, betul? Macam kadang-kadang dulu tu cara dia lain, so kita dapat another different, you know, nowadays the music macam ni kan sekarang kan. So mungkin orang dulu dia ada dia punya special betul, dia touch ke apa ke kan. Betul. So, macam ni. Nina ni, okay, Nina nyanyi, hosting, lakon. Siapa idola Nina dalam ketiga-tiga kategori ni? Okay, dalam ketiga-tiga, senang je. I always mengidolakan Puan Sri Tiara Jacqueline. Okay. Sebab I suka dia, I mean she can talk, dia boleh cakap sangat talk very well, dia boleh perform, dia boleh nyanyi, dia boleh berlakon, dia boleh menari, you know, dia macam she can produce. She's like everything. Betul? Betul tak? So I mengidolakan dia lah. Ini sikit lagu Asmara Dana tu. Janganlah, I'm nari sekali. Kenapa tak ada hal? Dulu kita menari. Dulu kita menari tau. Macam mana? You kalau you nak tahu dulu kita orang. Kita zaman sekolah. Kita orang satu sekolah daripada form 2. Okay. Kita orang satu klub-klub tarian. Yes. Kita pun sekolah juga. Kita kena Asmara Dana ya. Jangan bagai style. Jangan bagai. Eh, babe, come on. Kata Friday Night Party. Itu party Asmara Dana lah. Okay. Tunjuk sikit, babe. Tunjuk sikit sambil nyanyi. Okay. Oh, nak nyanyi macam mana? Okay. Tak nak malu lah. TV tengok macam pressure pula. Okay. Babe, you need supportive lah sikit. TV menang. Okay. Betul ke live? Baca komen she aku. She just showed her hand to me. Sorry, bro. She just said her hand to me. Okay, again. 1, 2, 3. Go. Asmara Dana. Macam tu lah. Dulu dia step dia macam tu. Macam tu. Tapi berdiri lah. Kan tak boleh berdiri. Macam tu lah. Okay. Tadi Nina ada baca komen. Dia cakap. Ada orang tanya betul ke live. Baca komen aku tengok. Ni aku baca sekarang. Dah baca dah. Okay. So, apa dah? Nina akan baca semua komen. Tak lama lagi dia akan cari sebab kita orang. So, tak apa. Hantar juga banyak-banyak. Kami akan cuba sebaik untuk bacalah. Yes. Okay. Berita seterusnya, kita ada Fad Boce bakal jadi penyanyi rap. Wah! Tapi sebelum ni melawak, lepas tu jadi penyanyi rap. Dia kata, dia dengar ni, penyampai radio Rakib Majid bakal muncul dengan single terbaru bersama dengan Fad Boce. Ya, tanyalah. Okay. Okay, apa syaratnya kalau you nak jadi rapper? You tanya saya buat apa? Saya buat rapper. I nak tahu je. I know this is just a question. I nak tahu apa syarat-syarat dia if you want to be rap. Sebab sebenarnya yang tiba-tiba pernah dengar jugalah. Okay, orang kata kalau jadi rapper tu senang je. Number one, you kena memang belajar banyak buat freestyle. Oh, freestyle in terms of what? That means sekarang you kena rap pasal jokes, e-beats. Okay. You memang kena rap macam tu. On the spot macam tu? On the spot, okay. Dia kena macam, dia macam balas pantun tapi dia boleh balas rap juga. Wow. Number 2, TV dengar ramai rapper di luar sana sebenarnya. Kalau penyanyi, dia akan cover lagu penyanyi lain. Rapper pula tak?
Oh betul. Dia susah nak cover lagu rapper lain. Tapi betul lah, rapper ni dia macam lagu dia macam ada satu standard. Macam okay, aku tak boleh nyanyi lagu dia sebab lagu dia bukan macam not my standard lah. Itu satu. And then dia punya area pun macam this is my area. Dia macam ada area dia. Ni tempat gua. Ni tepat, lu tepi sikit. Tapi you tahu tak Nina, sebenarnya Kamal ni dia ada hidden talent. Dia pandai rap. Ya kan? You ingat tahu ke? Tak adalah, tak adalah. Saya tak tahulah. Betul tak? Okay, ada lah. Rap sikit, rap sikit. Tolonglah. Apa? Rap sikit. Kita patut bully dia. Oh, salah. Okay. Salah. Alah, you kan pandai rap. Okay, I rap lagu baru ni. Lagu Zizi Kirana yang baru tu. Okay. Nak ke tak nak? Jom apa? Lupa lirik. Dia punya lagu baru dia. Nak ke tak nak? Lepak mama. Nak ke tak nak? Lepak mama 4 kali. Nak ke tak nak? Lepak mama. Nak ke tak nak? Nak ke tak nak? Saya ulang benda tu je lah. Itu okay. Baik TV ambil recorder. Okay. Kita beri tepuk. Okay. Kamulah. Okay. Anyway. Okay. Dia punya lagu rap tu. Kejap lah. Dia punya berjudul, tajuk lagu dia Bila Pergi. Okay. So korang nantikan lah bila dah keluar nanti. Kat mana lagi nak dengar kalau bukan dekat Jukes. Okay, anyways, ke berita yang terakhir pula. Berita tempatan, berita tentang Prime Domestic dan juga May bakal bersama untuk sebuah konsert yang diberi nama Konsert Rock Legenda. Wow. Okay, yang akan Rockers berlangsung pada 5 Mei dekat Maib Serdang. Jadi bagi anda semua, tiba-tiba tahu mesti ramai yang nak all out before puasa. Orang panggil apa? Last kopek eh? Awak last puasa kopek tak? Ha? Awak puasa tak? Kalau awak puasa, tiba-tiba puasa. Okay. Okay. Nak last kopek tu, pergilah support mereka. And kalau boleh, jangan minta tiket free. Beli and support your local. Betul. Mm-hmm. Okay. Semua paparan hiburan tempatan, jom kita saksikan di Chooks E-Beats. Nak kata penyanyi remaja Ismail Izani berjanji untuk membuktikan bahawa dia juga mampu berjaya biarpun tidak mempunyai sijil pelajaran Malaysia SPM. Bagaimanapun, Ismail berkata, perkara itu dilakukan bukan untuk mendorong sesiapa mengikut jejak langkahnya, namun ia adalah pilihannya sendiri. Penyampai radio Rakib Majid bakal muncul dengan single terbaru bersama Fat Boje. Berkongsi perkembangan itu, Rakib menyatakan lagu ciptaan bersama berjudul Bila Pergi akan diperdengarkan tidak lama lagi. Selain itu, Rakib memberitahu dia terkejut dengan kebolehan Fat Boce menyanyikan lagu rap memandangkan rakannya itu lebih dikenali sebagai pelawak. Pelakon drama terkenal Kaza mempunyai perancangan untuk kembali menyanyi selepas lagu popularnya menerusi filem Gila-Gila Remaja pada tahun 1985. Meskipun aktor berusia 59 tahun ini lebih banyak berlakon, dia masih memendamkan hasratnya untuk menyanyi mahupun merakamkan single. Perasaannya seronoklah. Okey, happy. Kira satu benda yang mungkin peminat-peminat rock tunggu dekat luar. Okey, ini masanya kena datang ke pintu 2 Maib Serdang pada 5 Mei ni. Saya tak boleh cakap banyak, kena datang. Persiapan seperti biasa, Prime Domestic akan sibuk di studio, insyaAllah, untuk kita work out bersama untuk konsert nanti. Harapan marok-marok kena datang, dan benda ni seminta akan ada lagi konsert-konsert bersama macam ni, insyaAllah. So harapannya kena datang. Kami Prime Domestic. Jangan lupa pada 5 Mei ini konsert Rock Legend menampilkan kumpulan Prime Domestic, iaitu kami bersama kumpulan Mei di Maib Serdang. Datanglah beramai-ramai. Oleh itu, jangan ketinggalan.
untuk pendengar-pendengar lagu kami di Jukes, keep enjoy our song, okay? Thank you kerana mendengar lagu-lagu kami.